Hai, selamat sejahtera kawan-kawan semua. Hari ini saya akan kongsikan satu juadah dipanggil Potato Cheesy Wedges ala-ala Potato Wedges KFC. Di video hari ini, saya juga akan mengajarkan cara kita membuat sos cheese ataupun sos keju dari mula hingga akhir. Jom saya tunjukkan cara penyediaannya. Sebelum kita ke bahan-bahannya, saya ingin berkongsi cara pemilihan cheese untuk resepi ini. Di pasaran terdapat banyak jenis cheese, tapi cheese yang kita guna hari ini dipanggil red cheddar. Red cheddar dia ada jual jenis blok seketul macam ini ataupun yang jenis sudah shredded. Dan ada juga cheddar cheese yang berwarna putih. Tapi untuk resepi sos keju hari ini, kita akan memilih red cheddar. Red cheddar. Boleh beli yang sudah shredded ataupun yang dalam ketol ini. Lepas tu kita akan shred sendiri ya. Lepas itu kalau betul-betul susah nak cari keju red cheddar ini, boleh juga kita guna serbuk keju yang sedia dijual di kedai bakery, yang itu cuma bancuh dengan air. Tapi untuk hari ini saya ingin kongsikan bagaimana kita boleh membuat sos keju sendiri dan rasanya rasa dia kita boleh olah ikut cita rasa kita sendiri yang pasti enak. Bahan-bahan untuk kentang wedges, kita memerlukan kentang besar, garam, serbuk chilli, serbuk lada putih dan minyak zaitun. Untuk sos keju pula, kita memerlukan susu sejat, hirisan red cheddar, sedikit tepung jagung, serbuk chilli, serbuk lada putih, serbuk bawang putih dan garam. Untuk resepi wedges kali ini, kita ingin mengekalkan kulit ubinya. Jadi, kita akan gunakan span yang agak kasar untuk mencuci kulitnya. Potong kentang dalam bentuk wedges. Kita potong lebih kurang saiz begini, senang air fryer kita nak masakkan. Masukkan kentang ke dalam mangkuk dan kita akan masukkan bahan-bahan dan kita akan gaulkan. Kita mulakan dengan minyak zaitun, garam, serbuk chilli. Kalau nak pedas boleh tambah lagi. Serbuk lada putih dan kita gaulkan. Seterusnya, masukkan kentang ke dalam air fryer. Air fryer kita tak perlu panaskan dahulu ya. Dan kita susun, pastikan dia jangan bertindih ya. Kalau bertindih dia susah nak masak. Kita akan bakar kentang kita pada suhu 160 selama 25 minit. Sementara kita menunggu kentang kita masak, kita akan menyediakan sos keju. Kita akan masukkan sedikit susu sejat dan kita akan masukkan keju. Cara ini supaya keju kita tidak hangit. Kita akan kacau sehingga keju kita cair. Lihat keju kita semakin cair. Sebab itu kita masukkan sedikit susu sejat pada awalnya. Sekarang kita akan masukkan susu sejat. Tinggalkan sedikit ini ya. Nanti saya akan tunjukkan dan kita kacau lagi. Kita semakin cair, kita akan masukkan perisa kita, serbuk chilli, serbuk bawang putih, serbuk lada putih
dan garam. Boleh ikut ubah suai mengikut cita rasa sendiri ya. Nak tambah lebih pun boleh. Lepas itu kita akan gaulkan. Dan campurkan susu sejat ke dalam tepung jagung dan kita akan kacaukan supaya tiada gumpalan dan kita akan masukkan ke dalam adonan keju. Kita tuang ke dalam adonan cheese. Adonan cheese ini akan perlahan-lahan memekat. Adonan keju ini kena kita sentiasa kacau untuk mengelakkan ia terbakar ataupun hangit di bawah. Dan sementara dia sudah cair, kita boleh cuba sedikit, tengok nak tambah tolak rasanya. Tambah sedikit garam dan kita kacau. Sos keju kita pun sudah siap. Kita akan matikan api dan bagi dia berehat sebentar. Bila dia berehat dan sejuk, ia akan menjadi lebih pekat ya. Loceng pun sudah berbunyi. Jom kita buka dan tengok wedges kita. Wah, sudah cantik. Sekarang kita akan hidangkan. Sekarang kita akan tuangkan. Kita boleh tambahkan mayonis. Sudah tiba masanya untuk kita mencubanya. Sungguh sedap, sungguh enak dan sungguh senang untuk disediakan di rumah. Beginilah perkongsian saya hari ini. Saya harap anda dapat mencuba resepinya. Sehingga kita bertemu lagi. Bye!